Weh, jatuh betul lah Allah. Nak cari rantai spoket, saya ada jual rantai spoket. Ini untuk LC135. Kalau untuk Y suku, saya ada jual rantai. Rantai 415 ada, 428 ada. Kalau untuk motor besar pun saya ada 520, 525 sampai 530. Semua gold chain. Okey, nah, nak tengok. Member saya dah pakai lah rantai. Nak tengok dia punya ringan tak ringan. Nah ni, dia pakai. Ni LC eh. Haa, tengok. Haa, ada ringan. Okey, kalau nak apa-apa, roger je nombor ke bawah. Okey. Okay, so assalamualaikum guys, apa khabar semua? Semua kena sihat-sihat selalu. Alright. So, tak apa sihat ni. So hari ni kami nak ride lagi. Ni kali ni nak ride kata apa, ride habiskan chop pit stop area Penang. Tak habiskan lah, maybe nak cari yang mana sebab buka lah. So hari ni empat orang je, aku, Alami, Abang Makno, Wan dengan Faiz. Senyap tak? Tak bunyi apa kan? Buat saya selesa. Okay, so hari ni ride semua pakai selesa. Cuma apa tu, Faiz lah. Faiz lah kali ni lah tak buat selesa lagi. Okay, so sekarang ni kami katanya nak pergi ke area balik pulau. Tak tahu nak ikut first bridge ke second bridge lagi. Tengok macam mana. Okay, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ni kami berlima sahaja. Khalil lah ni, dia ada hal sikit kat rumah, so dia tak sempat nak join. Okay. Alright, jom. Okay, tak apa, lagi apa-apa lagi aku sambung lah. Sebab tak ada apa nak record ni, kalau ada apa-apa aku record je. Alright, jom. Alright, so kami bercadang nak naik ke jambatan kedua. Second bridge. Layan-layan view sikit. Oh, ni ada corner ni. Motor-motor yang power-power, spek dikit-dikit sedap lah. Dia straight betul lah. Tapi dia bukan straight sangat, dia macam ada orang kata apa, curve-curve sikit lah. Tapi overall okey lah, best. Layan. Biasa lalu first bridge ya.
Wow, ada terowong. Boleh ref bomb. Tak dengar sangat. Tak dengar sangat. Yalah. Apa tu? Pakai silencer. Oh, naik bukit. Sakat. Terus, terus. Tak dengar ref bomb. Motosikal tak kena tol. Alhamdulillah, lega-lega. Okey, tu lagi apa-apa kita sambung balik. Atas jambatan tengoklah, kalau aku ajak kau orang nak kepala lah. Alright, jom. Jerebu jugalah. Tapi dalam 2 hari lepas hujan. So alhamdulillah lah. Cuci sikitlah. Hujan tu pun cuci sikit. Ni dah pengat terbang. Tu ada kapal terbang nak mendarat tu. Bagi sinyal, bagi sinyal. Oh, lawa tu, fresh. Oh, itulah makan terbang. Itu dia. Nice, nice. Oi, jatuh motor lah, Allah. Oi, tak apa. Jatuh. Dia tak kena dia tu. Oh, tak jalan nak pergi apa. Aduh. Okey, okey. Motor masih hidup. Ada jalan apa? Biasa 2 kali tu, 3 kali ni. Sayang lah. Orang ni pilih kan hidup pun je. Dia ni curam lah. Turun. Okey. Jatuh. Senang kita. Tapi ada cakap tu dengan Sam juga. Pertantai lah, dia tengok tu. Okey, jatuh. Okey, jom. Alright. Motor Rami dia jatuh, tongkat tu. Tongkat kena buat lain. Bahaya, bahaya. Alright. Apa tu? Okey, jom.
street alone.